Okay, Assalamualaikum. So, tadi kita dah tengok tentang perbezaan, dah tengok saya dah tunjukkan tentang data deskriptif. So, deskriptif tadi untuk bahagian A dengan bahagian B lah. So, untuk objektif C yang ketiga ni, kita nak tengok analisis inferensi, faktor, demografi, jantina, umur dan bangsa. Alright. Satu benda yang saya nak bagi tahu awak, data data untuk kita nak buat ni, dia adalah kena ada dua variable, dua independent dan dependent variable. So sekarang kita tengok faktor jantina, umur dan bangsa. Okay, kita buka SPSS kita. Kita kena train data tu untuk analisis inferensi ni. So cara kita nak train, kita kena transform data sebab data awak ni dalam bentuk ordinal. Kita kena jadikan dia dalam bentuk interval. So first awak kena klik transform compute variable. So sekarang ni saya tutup dulu, saya dah buat tadi sebab saya kena prepare untuk ni. So sekarang ni kita nak tengok min bahagian B. Bahagian B, so dah kita tengok untuk construct masuk hasil kita tadi. Mana tadi? Alright, so kita tengok min untuk construct tahap kesediaan, iaitu item 1 dengan item 6. So min bahagian B A. Alright, so first awak pergi dekat, klik dekat all. Lepas tu awak cari, klik kat sini, tekan M, cari min. Ni dah keluar min kan. So dah keluar min dekat sini. Saya ulang sekali lagi, klik dekat all, klik dekat sini, tekan M, keluar max. Ini dekat ni, so kita ambil ini. So dah klik yang kuning dah dekat sini, awak klik arrow naik ke atas ni. Macam tu. So dah keluar min, tak ada soal. So kita tengok min B1. So masukkan B1, masuk kat sini. So untuk yang ni pula B2. Okay, nak senang, awak klik B2 ni. Kalau tadi kan saya ajar B1 bawa ke arrow ni kan. Nak senang, awak klik kat B2 ni, double klik, dia terus buat kat situ, terus tekan koma. B3, double klik, keluar kat situ, koma. Dia hang sekejap. Okay, koma, dia dah koma ni, koma numeric expression ni. So B4, koma, B5, koma, jarak pun tak apa, jarak pun tak ada masalah, dan B6. Betul eh? So B1, B2, B3, B4, B5, B6. Kita tengok betul? B1, 2, 3, 4, 5 dan 6. So klik OK. So dia ada keluar kasih copy execute semua ni. So awak tengok dekat awak punya data view, ke kanan sikit. Ke kanan sikit, tengok kat sini. Awak boleh nampak dia keluar variable yang ni. Ni bahagian ni. Yang kita buat tadi lah. Ni saya dah buat prepare baru lah. Dia dah keluar ni. So ini maksudnya kita dah train data kita, dapatkan nilai min untuk setiap item ni. So ni tadi saya dah buat. So awak tak perlu awak buat satu-satu lah. Ni saya dah buat awal tadi sebab senang. Dah cepatkan saya punya video ni. So min BA. So dah ada BB, BC, BA, BB, BD, BCD dan BCE. Alright. So apa yang kita nak buat adalah objektif kita yang ketiga adalah mengenal pasti perbezaan faktor demografi ni. So apabila kita ada analisis inference, perbezaan antara jantina. So sekarang ni awak kena buat, ada dua yang awak kena dapat ni, iaitu perbezaan antara faktor demografi dan juga perbezaan tiga ni dengan faktor-faktor
dengan sampai sini. Ada dua awak kena ada, iaitu perbezaan antara faktor demografi, jantina, umur dan bangsa dengan faktor penerimaan penggunaan. So sekarang ni bila kita ada analisis inference, kita kena ada kita punya hipotesis. Alright, so kita kena ada hipotesis. So macam mana kita nak dapatkan hipotesis kita ni? So kita kena hipotesis H null tidak terdapat perbezaan antara faktor demografi jantina dengan tahap penggunaan full online. Saya terus buat simple lah, FOC. So ini awak kena ingat awak ada 3 variable dekat sini. So ni H01. So yang kedua awak ada H02. So copy je senang. C V H02. Tidak terdapat perbezaan ni tadi kita tengok jantina umur. Buat kepada umur. Ni dan yang ketiga tidak terdapat faktor demografi bangsa dengan tahap penggunaan FOC. So awak ada 3 H0 di sini. So setiap H0 dia mesti kena ada H alternatif lah. So tidak terdapat perbezaan. Silap, saya tambah kepada yang signifikan. Ini semua kena ada ni. Tidak terdapat perbezaan yang signifikan antara samalah. So bila ada H0 mesti kena ada H alternatif. So H alternatif satu terdapat apa, mesti positif lah. Ingat dia ni kontradik kepada kita punya H0. Terdapat perbezaan signifikan antara faktor demografi jantina dengan penggunaan FOC. Okey, sama juga ni awak kena buat untuk yang ni, untuk H0 kedua dan H0 yang ketiga. Okey, itu saya dah bagi awak satu contoh, so follow je, senang. Alright, so kita dah buat ni tadi. So kita tengok tahap penggunaan FOC. So tahap penggunaan FOC awak adalah yang keseluruhan. So tahap penggunaan FOC. So tahap penggunaan FOC adalah yang bahagian B, bahagian C ni. Tahap penggunaan FOC. Sini bahagian ni ketiga-tiga ni lah. Ini pula tahap penggunaan FOC. So sekarang ni tadi kita dah buat satu soal selidik. Kita dah buat soal kita dah buat min lah untuk setiap konstruk, min A, min B, min C, min bahagian BA, min bahagian B dan min bahagian BC. So sekarang ni kita nak tengok jantina dengan ketiga variable ni. So apa yang awak boleh buat, kita kena transform data kita, compute variable. So min bahagian B sahaja. So apa yang kita kena buat, tukar, ambil min BA, BB, dan BC, tutup kurungan. Okey, so dah buat. So
analyze, untuk kita nak tengok perbezaan, kita pergi dekat compare mean. So kita nak buat independent sample t-test. So kita boleh test variable kita. Kita tengok kita variable kita adalah ini, min bahagian B. So kita tengok grouping variable kita adalah jantina. Masuk kat sini, define group 1, so kita labelkan 1 untuk perempuan dan 2 untuk lelaki. 1 untuk lelaki, 2 untuk perempuan. Continue. OK. So kita boleh tengok kat sini min, kita boleh tengok kat sini N 39, min 4.2 dan standard error. So ni significant level ni. So sekarang ni kita tengok two tail punya analysis. So two tail T 0.794. So 0.794 ni apa dia? Lebih daripada 0.05. So bermaksud dia tak signifikan. Jadi buat jadual awak. Jadual. Kita kat sini laporan mini project. Ini sini awak punya. So awak boleh buat jadual awak di sini. Dia dah buat ni, dia buatlah untuk satu-satu lah untuk awak ni. So buat jadual. Kata awak dah banyak jadual, macam jadual 7 kan. Jadual 7 perbezaan faktor demografi. Ambil balik ini dengan tahap infusi. Okay, so kita buat jadual kita, insert. So bahagian satu jadual nilai, saya tengok balik dia apa pula buat letak T, D, F signifikan. Dua ni lah, 3 ni dulu letak T, D, F signifikan dengan figure interval pula tak boleh buat T, D, F signifikan. So kita punya demografi T, D, F signifikan. So kita tengok ini awak punya demografi. Lepas tu T huruf kecil, D, F pun huruf kecil dengan signifikan, adalah P. Ok, demografi awak tadi kita tengok jantina kan. Jantina T dia 0.262, 0.262, DF dia 73, signifikan dia 0.794. So kita tengok lagi satu, umur. So analyze, company, ini bagi sampel test. Mari kita buat sekali tadi ni. Umur, tak ada. Okey, tak boleh. Okey, tadi kita pakai ujian T kan, sebab nilai kita punya kategori kita 2. Sebab jantina hanya 1 dengan 2, tapi bangsa kita ada 4, Melayu, Cina, India dan lain-lain. Dan kita ada umur pun kita lebih, 3 kategori.
So kita tak boleh pakai t-test. T-test hanya untuk 2 kategori sahaja. Lebih daripada 2, kita kena pakai one way ANOVA. So apa yang kita nak tengok, dependent list kita adalah dependent list kita adalah min. Factor kita penuh dengan mangsa. Penuh dulu. Masuk. Okay. So one way ANOVA. Jadi independence and prejudice ni ANOVA. Missing analysis by umur. Okay, saya terbalik ni. Sekejap, sekali lagi. Compare min. One way ANOVA. Itulah factor. Saya cek balik, takut saya tersilap. Okay. Okay. Betul. Umur. Terbalik. Betul. Lebih significant. Missing analysis. Sekejap.